saya Yati, pengarah Syekhisha Alam, Kelang dan Sumatera. Dalam video kali ini, Yati nak share kebaikan ESP, Energizing Soy Protein. Sebelum tu, nak tolong minta, tolong subscribe dan like video Yati ini supaya korang dapat manfaat, dapat tahu tips-tips yang berkesan yang Yati akan share secara berpanjangan. Okay, so ESP, Energizing Soy Protein, dia adalah protein daripada soya lah. Tapi dia tak ada rasa soya sangat, dia lebih kepada vanilla sebab sini ada tulis perasa dia vanilla flavour. Okay, so kalau bagi orang yang tak boleh minum soya ke apa, tak apa sebab kita ambil protein dia sahaja, kita tak ambil soya tu. Okay, so apa kebaikan ESP ni? First, ESP ni dia GI glycemic index dia sangat rendah, yang mana dia sangat okey untuk bantu elak diabetes, kolesterol dan juga GI rendah ni penting untuk make sure kita kekal kenyang berpanjangan yang lama. Okay, so bila sebut pasal kenyang yang lama ni, dia sangat okey bagi orang yang ada masalah gastrik. Sebab gastrik ni berjadi bila tak ada makanan dalam perut. So, asid yang dalam perut berlebihan sebab tak digunakan untuk mencerna makanan. So, bila kita ambil ESP, protein ni dia lambat dicerna. So, kita boleh kenyang panjangan. So, asid pun tak berlebihan dalam badan dan tak jadi gastrik. Okay. Then, bila kenyang lama ni, dia sangat mudah bagi student atau orang yang sibuk lah. Ni kita ambil as breakfast contohnya. So, kita boleh kenyang yang lama, yang mana kalau kita tak sempat nak keluar lunch pun tak apa. Then, kelebihan lainnya, ESP ni, dia boleh berikan tenaga. So, let's see, selalunya orang pregnant lah. Pregnant ataupun ibu menyusu yang mana guna tenaga yang banyak, dia akan memang akan konsum ESP untuk beri tenaga. Testimoni daripada kakak itu sendiri, pregnant kan anak yang ketiga, dia konsum ESP, orang tegur, dia nampak lebih bertenaga. Tak macam waktu mengandung anak pertama dan anak kedua. Okay, itu kalau untuk elak gastrik, kurangkan lapar, kenyang yang lama, bertenaga. So, kalau dari segi kecantikan pula, ESP ni pun sangat bagus actually sebab dia boleh kurangkan parut, boleh buat muka glowing, makin sihat, kulit pun dah tak kusam. Sebab dalam ESP ni ada kandungan vitamin B3 ataupun niacin. Kalau anda beli, boleh tengok dekat bahagian belakang ni. Kita tak nampak sekarang, tak apa. Kena beli. Okay, so niacin ataupun niacinamide ni dia berfungsi untuk elakkan muka kulit kusam, bagi muka makin glowing. So memang testimoni Yati sendiri, Yati konsum ESP ni secara konsisten dan muka memang semakin sihat dan glowing, dan tak kusam sangat. Okay, so itu beberapa kebaikan ESP. So kalau korang nak tahu lebih lagi, boleh kontak Yati di 013-520-7212 ataupun klik link di bahagian description kat bawah. Terus ke inbox WhatsApp Yati dan korang WhatsApp Yati bagi tahu kata nak beli ESP ataupun nak tahu lebih lanjut mengenai manfaat ESP. Nanti akan explain, Yati akan share poster kebaikan ESP ini sendiri lah. So, apa-apa pun, sila kontak Yati dan jangan lupa subscribe Yati punya channel.